Tiket dah habis. Tak sabar ni nak pakai waktu raya. Eh? Koyak. Hah? Baju ni sold out? Baju ni pun sold out? Ah, dah nak raya dah ni. Macam mana ni? Oh, penat dia masak. Dah siap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bahawasanya dengan ini saya ingin mengumumkan esok raya. Eh Lilis, apa? Tak apa ke you raya kita orang? Eh, tak apalah. Kita pun dah macam family. Korang pun macam sisters. Ai, cari tak nak cari ke. Betul. Tapi sekarang ni mana Misa? Ai nampak. Entah. Kat dapur kot, tengah masak lagi kan. Eh? Tu? Tu. Asal muka kotak tu? Kotak? Eh, kejap. Tak siap lagi korang. Sekejap eh. Siap! Pakcik dan makcik, hai dunia raya lupa nak diberi.
delivery. Hai. Jom kita beli buku. Selamat Hari Raya.